kita buka cuti ya, kita tutup sekolah pada hari Senin di tiga buah daerah, yaitu Mampar, Bukot, dan juga Kuala Kenu, melibatkan 72 pemilik 15 sekolah. Nah, tetapi pagi tadi kita dapat maklumat baru, di daerah Mampar ada tambahan 6 buah sekolah, yaitu SK Imanis, SK Awal Lady Fatima, SK Galatuan, SK Tanati, SK Tampasak, dan juga SMP Pengawal 2 yang melibatkan 1,299 orang murid. Jadi ini menambah daripada 77 tambah 6 83 sekolah pada hari ini. Sementara ada pemerintah bertanya di kawasan KK. Kawasan KK setakat ini tidak ada sebab kita dapati indeks ya, indeks untuk daerah KK, indeks pencemaran udara jam 10 pagi tadi dalam skala 60. So dia masih dalam tahap sehat. Ya. Jadi di kawasan tiga daerah itu kita telah memantau sebenarnya pagi tadi jam 6 pagi tadi tinggi ya 223 indeks pencemaran udara di tiga daerah Mampar, Kuala Kenu dan Bukot. So saya telah berbincang dengan pihak pengurusan tertinggi Kementerian Pendidikan Malaysia. Saya nak maklumkan bahawa esok hari Sabtu, 5 hari bulan 4 kita istiarkan sekolah ditutup. Selasa kita istiarkan sekolah ditutup juga pada esok hari. Untuk 83 buah sekolah. Tapi kalau ada sekolah-sekolah di kawasannya Jeruju, Tepal, di kawasan yang tidak daerah ini, kita juga boleh besar, kita juga boleh menutup sekolah dengan